bang, rasa macam dulu ni scam saya. Kata quick charge. Saya cocok tak quick charge pun. Biasa je. Abang pakai adapter apa? Saya pakai adapter Ori lah. Tak apa tak ada? Ya ni, quick charge 100 watt. Abang pakai adapter ni? Ah, saya pakai adapter ni. Okey, saya tengok dulu eh. Okey. Okey, yang ni dia punya watt dia rendah. So kalau abang nak ada keluar quick charge tu, abang kena pakai yang ada at least 33 watt bang, macam brand McDonald's ni bang. Ini laju bang. Kalau abang pakai ni, dia ada keluar quick charge dia. Oh, ni dia dah memang khas untuk sama kabelnya ni lah ya. Ya, betul. Jom kita try dulu. Okey, kalau macam ni saya cucuk dekat abang punya adapter, okey. Abang boleh nampak kat sini dia tak tunjuk dia punya quick charging. Okey, kalau kita pakai yang McDudu punya pula, abang dia akan keluar quick charge kat sini. Itulah perbezaan dia. Abang punya watt rendah, brand McDudu ni dia tinggi dia punya watt.